Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Suriani Saleh, berusia 46 tahun dari Sekolah Kebangsaan Gemerih Segamat Johor. Saya merupakan seorang YouTuber pendidikan dari tahun 2014. Saya guru perpustakaan dan media, guru bahasa Inggeris. Tujuan saya menjadi seorang edu influencer ialah untuk menyebarkan positive vibe. Saya bermula sebagai YouTuber dan menyertai Akademi YouTuber, Cikgu YouTube, Guru Adiwira Digital Negeri Johor dan Guru Penyelas TS25 serta PAK21. Saya melanjutkan pelajaran dalam Sarjana Muda Undang-Undang dengan kepujian dan seterusnya menjalani program KPLI di IPG Ceras. Sebagai guru perpustakaan dan media, saya bertanggungjawab dalam menjalankan aktiviti TVPSS mengacara peringkat kebangsaan, negeri, daerah dan sekolah.